Okay, hai, salam sejahtera semua. Akhirnya daripada GCR Motor ya. Jom kita hari ini kita review Kawasaki JXXR 636 KTRC. Okay, so first kita tengok motor dah datang dengan EMS punya river adjustable punya. Okay. Alright. So fork depan pakai Showa. Showa fork depan. Motor tune ya. Siap dengan gear ni. Yoshimura punya R55 punya exhaust muffler original Yoshimura eh. Lepas tu performer punya link part. Okay, so dia siap dengan tempat. Nombor pun lawa 8805 nombor. Okay, nombor pun special punya nombor. Okay, jom kita belanja mui. Tak semua tak ori eh. Kalau berminat boleh PM kita. Jom kita belanja mui. KTRC mode. Alright. So untuk korang yang berminat boleh PM kita ya. So motor tahun 2013. Okay, motor tahun 2013 JXXR 636 KTRC. Okay. Alright, thank you.